saw your face. You told me how proud you were, but I walked away. If only I knew what I know today. Ooh, yeah. Would you tell me I was wrong? Would you help? Into your eyes and see you looking back. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do. And I've had myself. If I had just one more day, yeah, I would tell you how much that I miss you since you've been away. Yeah. Oh, it's dangerous. It's out of line to try and turn back time. Just couldn't do, and I've hurt myself by hurting you. Ya, Elika, protege kepada Akif. Silakan turun, Elika. Wah, Elika. Kenapa, dek? Kenapa? Oh, penghayatan yang penuh. Menangis. Satu tepukan untuk Elika. Ya. Yeah. Dan sekarang ni kita nak dengar komen daripada Dato' Atan. Silakan, Dato' Atan. Assalamualaikum, Elika. Ini lagu favorite saya. Christina Aguilera, kan? Jadi, sebenarnya, awak sepatutnya gunakan hit voice tu awal lagi. Dalam lagu ni. Jadi, awak boleh... Tak adalah pitching awak tu tadi-tadi tu ada pitching yang tinggi sekali awak. Off sikit lah. Tapi tak apa. Orang yang tak ada blues tak boleh nyanyi lagu ni. Saya tahu awak ada itu soul. Awak ada itu blues. Baru boleh nyanyi lagu ni. Kalau tak ada blues tak boleh. Tapi kena berani dan daring dek. Kena daring, kena berani. Tanya awak punya mentor. Macam mana nak guna head voice awal. Jadi kadang-kadang awak kena pandai. Awak kena kreatif. Tu colorkan awak punya nyanyi tau. Tapi percubaan tu agak baik, saya suka. Kelantangan awak saya suka. Cuma jaga, pitching jaga sangat. Kerana saya rasa awak punya mentor-mentor kena fokus on the pitching tu ya. Kerana dalam pertandingan tidak boleh ada lagi yang sengit-bengit ni. Malu nanti kat luar. Okay? Okay, thank you. Terima kasih Dato' Atan. Komen yang membina. Bagus untuk protege-protege baru. Dan seterusnya komen daripada Azlan. Silakan Lan. Okey, Elika. Elika sekarang pakai kasut ke tak pakai? Tidak pakai. Tak pakai kasut? Tak pakai. Okey. Sebenarnya kemampuan orang yang sederhana ni suara dia sangat besar tau. Itu cakap betul. Suara dia range banyak. Macam-macam boleh pergi. Jadi dari segi control voicing saya rasa tak ada masalah. Cuma feeling kena top up lagi. Betul tak? Yeah. Kalau Elika nyanyi tadi sampai menangis, saya rasa semua orang pun takkan lupa benda ni. Sebab betul lah. So sebenarnya dah rugi hari lah. Sebab akan datang cabaran untuk pilih pemilihan lagu yang lain. Kita tak tahu lagi kan.
Jadi by the way, good job lah. Terima kasih. Maknanya Lan nak rasa lebih. Ha, tak cukup rasa tapi dah kira okey lah kan. Jadi pendapat Hakim pula macam mana? Pendapat saya, saya akui apa kesilapan yang Elika buat. Tapi pada malam ini saya rasa Elika menyampaikan lagu Hurt yang dah dinaikkan key asalnya kepada setengah. So Elika bawakan lagu ni sangat baik. Sangat baik. Tepukan untuk Elika. Wow. Lagi tinggi dari Christina Aguilera. Christina Aguilera tu dah lah nyanyi tinggi. Wow. Dia nyanyi lagi tinggi. Wow. Dahsyatlah orang kampung saya ni. Boleh pak kalau kau. Okeylah. Itu persembahan Elika. Tapi sebentar lagi kita ada persembahan. Yeah. Kejap Masya. Kita nak tahu juga berapa markah daripada juri awam. Oh ya betul. 10 saat dari sekarang silakan juri awam. Ya, 14 markah daripada juri awam kepada Elika. Wow. Thank you. Aramaiti Elika.